Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada bangsa mekanika Akhirnya selepas kita menunggu hampir 2 tahun Ya dalam masa 2 tahun saja Produa dapat buat sebuah kereta in-house Develop daripada kosong sampai jadi sebiji kereta Tahniah kepada Produa Ini dia Produa QVE Nama dia mungkin panjang sikit nak sebut Tapi Produa dia pendekkan dia jadi QV Okay Kereta ini kalau anda nak compare dengan Proton Emas tak boleh sebab Emas tu lagi kecil sama A. Yang ini segmen B. Dia besar sikit, dia lebih besar. Maksudnya dia paling besar dalam keluarga produk yang ada dalam produk sekarang lah, kecuali Alza dengan Arus lah. Okey. Kereta ni kalau tengok daripada reka bentuk, dia punya design langsung tidak sama dengan Q design atau design language mana-mana kereta produk yang ada dalam line up sekarang. Sebab dia orang buat kereta ni memang untuk bezakan daripada kereta ICE dan juga kereta elektrik. Kereta elektrik. Banyak benda sangat kita nak cerita ini. Okey, first dengan dia punya design. Design ni kalau kita tengok memang tajam-tajam dan lampu LED depan belakang dengan strip apa semua. Memang kereta yang moden lah. Kita tengok dari sudut reka bentuk, ia memang reka bentuk yang berani dalam konteks Pro 2. Reka bentuk macam ni banyak je syarikat-syarikat China, Europe, Korea apa semua buat kan Tapi dalam konteks Pro 2 tu memang satu design yang berani Dan kalau anda fasih dengan design-design language dalam industri automotif Bila kita tengok ni curve antara tiang B dan juga tiang D bila dia turun bumbung dekat belakang tu dia sloping sikit dia dah jadi macam uh, design daripada Karim Habib daripada Kia dia memang suka buat design kalau anda tengok macam Kia EV6 dia punya siluet dia seakan-akan sama dengan ni boleh nampak kereta ni panjang tuan-tuan uh, -tuan. 4000mm Okay kat sini benda yang pertama sekali saya tengok saya paling tak suka ni door handle door handle ni memang saya tak suka langsung menyusahkan nak buka pun ada setengah kereta kita buka macam ni ada setengah kereta dia buka macam ni jadi apa salah kekalkan handle lama buka pakai handle yang biasa tapi belakang dia dia macam HRV dia duduk dekat bumbung ha, pakai handle macam ni kan senang ha, dekat belakang dia so ini dia punya design seperti yang anda tengok dalam dia orang punya spy shot apa semua boleh nampak bumbung dia turun dengan sangat ekstrim sangat drastik saya rasa dia ada isu antara desain dan juga practicality bila digabungkan dapatlah macam ni bila kita tengok daripada luar contohnya ada orang komen tadi masa dekat uh, reveal untuk masa kita test tadi dia kata oh sempit lah apa semua tapi bila saya duduk ah uh, kejap itu saya akan bagitahulah bonet belakang dia buka macam Volkswagen tak ada power tailgate. Jadi semua kereta yang dipamerkan dekat hari ni memang dia ada satu spec saja dan dua color. Basically dia semua sama, dia kalau tak ada tu tak ada lah maksudnya. Dan magic juga, boot ni dia tak bagi tahu berapa liter tadi tapi sangat memeranjatkan untuk orang yang kali pertama membuat kereta elektrik. Biasanya belakang ni dia akan jadi tinggilah dan because dia akan banyak letak benda-benda lain dan juga dia punya bateri apa semua tapi decent, disen size. Ini untuk penggunaan biasa untuk family kecil yang biasa nak bawa stroller anak, kursi roda apa semua, memang boleh muat. Tahniah juga kepada Pro 2 untuk kereta pertama mereka. So, ini bahagian dalam dia. Sekali lagi tahniah kepada pembuat kereta moden yang tidak menganaktirikan pengguna kereta elektrik. Orang-orang macam saya sebenarnya Bukan kami tak nak pakai kereta elektrik ni Tapi benda yang saya paling benci sekali Ialah ketiadaan suis-suis Menyebabkan apa juga orang kata lah. Orang kata, oh, kau ni dah tua lah Kau tak biasa shortcut apa semua Lambat Benda boleh buat cepat Kenapa kita pilih untuk buat lambat Contohnya macam handle pintu kan Untuk orang yang tak biasa sekejap Dia nak buka ikut belakangan Sekejap ikut belakang Sedangkan dalam dunia ni 11 daripada 10 kereta buka pakai Handle biasa Itu semua benda-benda yang tak perlu pun dalam industri lebih kepada fancy kononnya aerodynamic nak menjimatkan CD lah bla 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 at the end of the day menjimatkan 2% selama 50 tahun tak ada function pun okey dalam dia semua benda yang anda lihat dekat sini tak ada satu pun di recycle daripada mana-mana kereta pro dua. Dia orang build up daripada kosong maksudnya daripada platform ni, seat apa semua steering, dashboard, switches, semuanya pakai benda-benda baru. Okey, kalau kita bawa kereta berenjin, masuk saja, biasa kita akan cari apa? Switch start lah. Okey, ini push tak button memang ada. kereta EV dah jarang dah ada switch start button Biasanya terus masuk gear apa semua kita. Kan? Confusing. Ada switch start maksudnya menyala semua. Bila menyala semua skrin dia setakat yang boleh digunakan maksudnya dia tidak bagi skrin sebesar power tak guna pun mula-mula mungkin kita happy lepas tu dia menyusahkan ha, dia akan silau dia akan nak cari menu apa semua kan menu-menu driving safety link sistem info apa semua boleh diakses daripada dalam ni ha? maksudnya daripada driving mode nak setting regen dia punya sensor apa semua kita boleh akses dekat dalam ni memang itulah fungsi dia dekat sini okay? tapi untuk fungsi-fungsi basic contohnya aircon ha, kan senang ada switch macam ni tak perlu switch yang canggih ini switch sangat basic sebenarnya dia tak ada monitor tak ada apa pun mungkin kat ini kita tengok dekat atas tapi benda ni lah yang akan memudahkan orang untuk akses blower lebih tinggi temperature benda climate control yang sangat basic tetapi bukan semua saya suka juga dekat dalam ni gear gear selector ni kalau buat macam ni mungkin murah lah tapi kalau dia buat tombol lebih bagus. Again, mungkin ada orang yang ala abang ni memang uh, tak biasa lah bla bla bla. Betul, tapi kalau untuk ubah pengguna Myvi contohnya Pro 2 ni basically kereta rakyat, orang yang pakai Beza, upgrade upgrade upgrade. Dia upgrade dekat kereta ni kalau boleh. Tak payahlah benda-benda fancy macam ni. Ini bagi China buat lah. Kita sebagai kereta tempatan lah. Kita buat uh, tombol gear yang normal apa lah semua. Tapi steering dia memang sedap. Cuma dia sedikit busy. Sebab tadi saya bawa dalam track, dia bagi kita test dekat sepang track bila kita ambil corner dengan agresif apa semua kan, kita ada position yang saya rasa steering ni tidak cukup untuk pemandu agresif dan again, KTV ni dia pergi test kat track pun saya tak tahu apa punca yes. kereta ni kita lebih kepada nak rasa dia punya handling, dia punya feel steering, consumption benda-benda macam tu je, tapi dia sedikit busy lah, dia punya design, anyway lepas pada ni kita tak tahu lah mungkin lepas lama tu kita dah boleh biasakan dia lah again kalau untuk kereta yang anda pakai sekarang ni Pro 2 dia memang langsung tidak sama cuma bagusnya dekat sini ok dia try to jadikan kereta tu nampak paling mahal dalam mana-mana keluarga Pro 2 kereta Pro 2 ni let's say lah kita masuk dalam Alza Ativa kereta yang uh, tier tinggi lah kereta dah 60-70 ribu kita masuk kita tetap tahu kereta tu kereta, kereta murah Maksudnya dengan finishing ni dengan plastiknya apa semua kan. Tapi yang ini bila dia finishing kat tu dia memang hak plastik. Tapi dia ada soft sikit plastik sini. Dia buat tone tone color dan juga piano black finishing disulam dengan aluminium brush. Nampak macam kereta mahal. Dia cuba walaupun tidak berjaya menampakkan kereta mahal di mata orang macam saya yang selalu tengok kereta mahal tapi untuk golongan biasa, yang biasanya menengok kereta Pro 2 dan Proton saja atau kereta-kereta bawah RM100,000, mungkin dia akan boleh rasa kemewahan tu dekat sini. Again, seating position. Yang ni kritikal sebab, kalau anda tengok video-video kereta elektrik saya sebelum ni, saya selalu komen tentang kedudukan memandu. Maksudnya, positioning seat ni sangat dipengaruhi oleh reka bentuk kereta. Because kereta ni, kereta elektrik. Kereta elektrik Bateri dia dekat lantai Okay Kalau skateboard platform Memang bateri dia dekat lantai Kecuali lah kereta-kereta macam Volvo apa semua Ya dia selit dekat sini Bateri letak dekat belakang Kereta dekat lantai ni Menyebabkan lantai tu Tinggi Dan untuk orang yang tinggi Dia akan ada masalah Macam ni nampak Gap Kita akan rasa macam Mencangkung Tapi benda ni Bukan semua orang Sedar pun Melainkan Kita Bawa banyak kita Macam kami lah ha, Jadi Position memandu tu Tidaklah teruk sangat tapi tidaklah natural macam kereta ICE. Anda tak boleh anggap dia kereta natural macam kereta ada engine lah. Bawa, rasa macam bawa beza Ativa apa semua. Tak. Dia still rasa aa, lantai tu tinggi. Tapi lama kelamaan saya rasa dia boleh dibiasakan dia. Ya. Sedap. Duduk dia dalam sedap. Yang ni position saya. Saya duduk. Okay. Ni position saya. Seat dia juga seat yang sedap. Saya rasa dia orang banyak belajar daripada Toyota ni si ternyata moden memang padding-padding uh, dia sedap untuk banyak jenis orang. Maksudnya orang gemuk pun okey, orang kurus pun okey, orang rendah, orang tinggi. Jadi position seat tu mana-mana saiz manusia pun rasa sedap. Jadi inilah kedudukan saya, okey. Kita duduk dekat belakang. Uh, belakang tak ada benda yang fancy sangat. Cuma ada charger dekat sini aircon pun tak ada dekat belakang tapi saya rasa tak ada tak ada isu sangatlah kereta elektrik biasanya aircon dia memang kuat dan lantai tadi memang anda boleh nampak ketara lah ha, kalau dekat belakang ni memang sangat ketara apa lagi dia orang ni memang nak buat practicality functionality VS design jadi nak rendahkan bumbung supaya nampak cantik apa semua terpaksa rendahkan bumbung dan rendahkan seat bila rendahkan seat lantai tinggi inilah natijah dia nampak dari segi Kedudukan tu memang kalau ketinggian saya tu... Terasa sangat lah. Ha, terasa sangat. Tingginya lutut ni. Duduk. Dan sebenarnya seat ni pendek. Seat ni pendek tau. Ha, sepatut industri standard dia mungkin... Parah ni tapi dia curi. Nak nampak kan ni besar. Tapi untuk sebuah... Ha, keluarga kecil saya rasa dia... Ha, tidak ada masalah lah. Untuk perjalanan jauh saya rasa... sesetengah orang mungkin akan rasa penat lah. Tak boleh nak judge terus. Because kita tak dapat drive jauh. Jadi kalau... Kereta ni launch nanti bila kita dapat unit test drive yang sebenar Mungkin kita akan buat test jalan jauh yang sebenar lah But basically untuk Penggunaan biasa Keselesaan saya rasa dia tidak ada Tak ada isu lah Average uh, Kalau Normally lah Normally Kalau saya kata benda tu saya muat Saya selesa duduk belakang Average Malaysian Should be okay lah Sebab saya dah ukur Consider like maximum ketinggian lah Almost 6 kaki Maksudnya kalau 6 kaki pun Boleh masuk dekat dalam ni. Cuma belakang ni dia tak ada benda-benda yang fancy lah. Dia ada lah buat style. Tukar style BMW sikit kan. Mungkin ada aksesori nak dijual. Ada tempat sangkut. Uh, soya cincau dekat sini kan. lebih kurang macam tu je lah. Sebenarnya saya pun tak faham kenapa dia orang test kereta ni dekat track sepang. Sebab sebagai Pro 2. Pro 2 dia terror dekat highway sebenarnya. kita Maksud saya kereta EV ni kalau nak beli sebenarnya EV level-level macam ni bukan kita beli pasal performance pun. Tapi Pro 2 dia buat dia buat untuk perform. Tahu tak? Dia punya motor tu 201 horsepower. Jadi dua kali engine baby. Dan berapa? 265 Nm of top. Yang penting untuk kereta bandar macam ni adalah penggunaan jarak dan juga charging. Jadi bateri dia besar. 50 lebih. 52 atau 56 kWh. Uh, Jadi dia punya range boleh sampai 445. Tapi dunia sebenar kita tahu lah mungkin 400 macam tu lah. Tapi agak baguslah untuk sebuah syarikat yang first time buat kereta elektrik. Ha, cuma bateri tu saya rasa because of ownership apa semua dia orang unit sikit. Okey, yang tu kita cerita sekejap lagi. Bateri tu untuk DC dia cuma boleh terima 60 kW saja. Untuk AC 6.6 kW saja. Maksudnya dia memang nak suruh orang cari kat rumah pun. Ha, jadi kereta ni saya rasa akan jadi kereta bandar, kereta second car, kereta orang kaya beli untuk anak pergi kat universiti apa semua kan. Waktu kami buat video ni harga tak ada lagi. Tapi apa yang saya nak bagi tahu dekat sini ialah Cara pemilikan Perodua QV ni tak sama langsung dengan kereta-kereta yang pernah dilahirkan di dunia ini. Sejak daripada tahun 1511 sampai 2025. Sebab anda kena akses kepada dua benda. Pertama anda beli kereta tapi anda tak dapat bateri. Bukan kena beli asing. Bateri tu dipunyai oleh Perodua. Okay. Anda nampak kereta ni kan? Bawah kereta tu ada bateri. Jadi bila kita beli, kita masuk air purchase loan. Kita beli kereta. Tapi bateri tu adalah kepunyaan Perodua. Maksudnya kita beli kereta tanpa bateri secara teori. Jadi, ini kereta bateri tu duduk dekat sini. Jadi, bateri tu dimiliki oleh perodua. Kita bayar installment dekat sini, tapi perodua yang list kan dia sewakan bateri tu kepada kita. Kita takkan boleh memiliki bateri itu melainkan selepas 9 tahun. Sebab apa? Sebab perodua nak bagi jaminan. Bateri ni biasa orang bagi 6 tahun ke 8 tahun. pro bagi lifetime warranty dekat bateri. Jadi, anda beli kereta betul-betul kereta saja. Dan bateri tu ada banyaklah dia ada smart tracker lah apa semua kan. Konsep macam ni saya tak pasti. Ha, saya betul-betul tak pasti boleh diterima tak dekat Malaysia sebab kita nak rujuk negara lain negara lain paling-paling pun dia buat bateri swap benda-benda macam tu konsep macam ni saya tak sure sama ada boleh diterima oleh public secara umum tapi saya rasa kalau ia berjaya dia akan menjadi contoh kepada pengeluar EV yang lain dan sewaktu di temu ramah tadi Datuk Zainal dia bagi tahu because concern orang terhadap kereta elektrik ialah bateri because bateri itu menyebabkan harga kereta second hand value dia jatuh jadi secara teori kalau kita beli kereta bateri itu bukan kita punya bateri itu kita boleh swap bateri itu ada waranti yang berbeza should be retain resale value sepatutnya lah ha. dan benda tu kita tak tahu Sehingga akhir nanti kalau kita dapat kereta ni untuk ujian Tesla, kita akan uh, test dan buat ujian yang lebih panjang dan kita cuba memahami konsep ownership itu dengan lebih detail. Dan terima kasih kepada anda yang menonton sampai habis. Uh, cubalah subscribe, tekan butang loceng, tekan segala-galanya ada dekat sini. Sekian, Assalamualaikum dan Salam Sejahtera.